playing like a dragon I never ever seen. Hari ni hari Sabtu. Saya rasa tak sedap badan lah. Saya nak pergi tanya orang lah. Nak pergi terjah. So jomlah kita terjah calon-calon KPP. Let's go. Assalamualaikum. Abang masuklah KPP kali ni. Masuklah tadi. Kan aku lah tadi. Okey ke? Okey. Eh, apa lagi dah kalau tengok lagi. Dengan abang masuk dia. Boleh abang bagi saya ilmu lah. Gapa abang dapat tadi. Gapa? Saya ilmu macam ni. Gapa abang dapat tadi lah. Dapat belajar. Gapa. Kau tak tahu. Tahu. Nice. Masuk dalam belakang dah. Tanya abang dapat kalinya. Gana abang dah masuk kelas ni. Kelas kereta gana kelas ini. Okey ke? Okey. Cikgu ngajar abang dah. Boleh. Boleh tak? Okey abang kata cikgu ngajar abang dah. Boleh bagi seilmu lah. Gapa abang dapat. Satu input lah. Lesen 2 tahun. Tempoh lah tu 2 tahun. Betul. Dah habis kata, habis dapat tak ada tak? Kita tanya habis pulak. Main mak kita, kita pergi. Boleh lah. Gana tak ada kelas, okey ke? Okey, banyak pengalaman je guna ni. Ya. Memang pengalaman banyak. Banyak pengalaman lah. Betul lah tu. Betul. Memang ya, tinggi lah. Dia rendah pengalaman tu. Dia rendah. Dia rendah dengan lambe tu. Ilmu lah, besok ilmu lah. Banyak lah ni boleh nak ayak mana tak tahu. Biasa. Dari saat ni, dia kata 2 tahun tak? Tak ada 2 tahun tu, dia akan mati. Apabila dia mati, tak ada nak buat lah. Tak ada nak buat lah. Kena ambil lesen baru. Kena buat lesen baru. Apa nak pula? Segitulah saya boleh nampak saya berkongsi ilmu hari ni. So kita berjumpa lagi. Bye. Like stars, yeah baby, they astronomers. Look at it.